hantar reaksi kepada kenyataan Datuk Seri Husni yang menyatakan beliau dihentam apabila beliau cuba membentangkan langkah pembaikan suatu indeks? Tak ada, tak ada. Saya tak tahulah masa bila kita hentam dia. Saya pun dalam kabinet. Saya tak pernah ingat yang kita hentam Datuk Seri Husni. Kita dalam kabinet, kita bincang apa yang kebaikan untuk negara. Dan to be fair on both Prime Minister and Deputy Prime Minister, if they chair the meeting, kita boleh suarakan apa yang kita nak suarakan. Kalau nak mengatakan kita hentam dia, tak ada. Saya dalam kabinet, saya tahu, tak pernah hentam. Kita nak perbaiki keadaan. Maybe mistake has been done, so we got to correct whatever mistake have been done. Itu sajalah. Okay.